Ada orang yang bila mana dia embrace kumpulan tu, dia dah masuk mencenderungkan diri dia pada kumpulan tu. Contoh, satu orang tu dia cenderung pada Salafiyah dan Hanabilah. Dia memang tak boleh dengar orang yang berinteraksi dengan sifat Tuhan dengan cara takwil. Dia tak boleh dengar. Sama juga dengan kelompok yang dah takwil, dia memang tak boleh dengar orang yang berinteraksi dengan sifat Tuhan dengan cara tafwid. Cuma tinggal lagi orang ni, dia nak tajamkan ataupun tumpulkan perselisihan ni. Ada kelompok dia pilih nak tajam. Ada orang dia nak bagi bergaduh sakan dalam bab ni, sehingga keluarlah kata-kata yang kurang enak. Bahkan boleh pergi kepada yang lebih teruk lagi, iaitu cela mencela, maki memaki. Bahkan dalam sejarah orang Islam pernah berlaku peperangan besar, pembunuhan, tumpah darah kerana isu ni. Dah berlaku dah pun. Sebab tu orang yang membaca kisah Ibn Tumat, Ibn Tumat ni dia satu orang yang sangat kuat dengan takwil dia tu. Dan dia pun memang declare dia tu Asyairah. Dan dia telah bersama dengan satu kelompok menyerang satu khalifah, kerajaan Murabitun di Morocco, sehingga jatuh kerajaan tu. Sebab kerajaan tu ialah kerajaan yang dipelopori oleh ulama dan khalifahnya, kelompok yang tak nak takwil, tafwid. Berlaku perang sehingga berbunuh-bunuhan dengan jumlah yang ramai mati. Bahkan Ibn Tumat, sebahagian riwayat menunjukkan dia punya nak bawa ideologi dia tu, dia pergi kepada satu tahap dia mengaku di Imam Mahdi, tapi dia bawa benda tu. Dan saya tak nafikan, di Malaysia kita ni ada orang daurahkan buku dia, iaitu buku Akidah Mursyidah oleh Ibn Tumat tu. Cuma saya tak nak bahas di sini dengan lebih detail, sebab saya nak pilih untuk jadi kelompok yang tak nak tajamkan benda ni. Kalau buka, akan ada kelompok yang terasa, akan ada hentaman-hentaman yang luar biasa yang saya tak sempat nak layan. Itulah saya nak sebutnya. Cuma untuk kadar meja kuliah ni dan kadar kebersediaan orang awam untuk mendengar, kena tahu dia dua kelompok yang memang bertelagah daripada dulu. Cuma kelompok-kelompok ini bila mana dia sampai pada satu zaman, dia ada zaman yang tajam permusuhan dia, dia ada zaman yang tumpul permusuhan dia. Dan kita di Perlis ni membawakan daripada pihak autoriti ialah untuk tidak menajamkan benda ni. Bincang boleh? Nak bincang tak apa? Nak buka buku apa pun, dipersilakan. Antara buku yang agak barulah membahaskan isu ni ialah buku yang bertajuk Al-Asya'irah fi Mizan Ahli Sunnah oleh Faisal bin Qaraz Al-Jasim. Buku ni baru lagi. Saya ingat zaman saya belajar di Jordan tu, baru dicetak. Buku ini ialah buku yang merupakan jawapan balas kepada satu buku yang bertajuk Ahlus Sunnah Al-Asya'irah Syahadatul Ulama Al-Ummah Wa Adillatuhu. Buku yang asal ni, buku yang nak menisbahkan Asya'irah ni sebagai majoriti kelompok yang dipegang, metodologi takwil ni adalah metodologi yang paling ramai orang pegang. Buku ni mudah didapati. Tuan-tuan pergi Al-Ustaz, tuan-tuan pergi Darussalam, buku tu ada jual dalam bahasa Arab. Cuma buku yang lawan dia ni sukar untuk didapati di Malaysia. Pasaran Malaysia ni payah. Saya ada satu, tu pun tergelam banjir di Terengganu, hilang juga. Ada yang PDF. Buku tu tebal, buku tu tebal. Mula-mula keluar buku tu, harga dia murah. Buku dia tu kalau cetakan publication Malaysia, saya rasa boleh pergi RM200 boleh pergi. Tapi waktu mula-mula dicetak hanya RM45 Saudi. Murahlah, kurang pada RM50. Okey. Cuma nak katanya, ini buku yang menjadi jawapan akhirlah untuk zaman kita ni. Jadi mana-mana orang yang luas dadanya, yang tak pemalas, terutamanya ustaz-ustaz ahli akademik, sebelum melontarkan kata-kata, boleh tengok dua kitab ni. Al-Asya'irah fi Mizan Ahli Sunnah dengan Ahlus Sunnah Al-Asya'irah Syahadatul Ulama Al-Ummah Wa Adillatuhu. Saya nak bincang benda ni dari segi akademik dulu. Cuma saya nak katanya ialah pegangan kelompok-kelompok yang awal, termasuklah Imam Abu Hanifah, ialah untuk tidak memperpanjang-panjangkan isu perbahasan pada zat Tuhan. Tak panjang. Sampai kita start tak boleh faham, kita start, kita stop situ je. Kita tak akan sambung lagi. Cuma zaman kita ni dia ada, dia ada orang yang sanggup melayan dan juga orang yang ada masa, orang yang sanggup keluarkan kudrat dia, kekuatan dia, tenaga dia untuk membahas benda ni dengan lumat. Dipersilakan, sebab dia bukan benda yang dilarang pun selagi mana dia masih duduk dalam bidang akademik. Cuma saya nak katanya, pandangan saya sendiri saya lebih cenderung kepada metodologi tafwid kaifiah, sebab dia lebih menutup kita ni untuk bahas benda-benda yang tak perlu. Tapi saya tidak ada masalah pada orang yang nak ambil manhaj takwil selama mana
tidak melampau. Tu saja. Bila mana orang tu dah start melampau dan nak pergi kepada kafir mengkafir, maka tak mustahil sejarah lama Ibnu Tumat tu akan berulang kembali. Kita tak naklah benda tu terjadi. Dan kita pun tahu manusia ialah satu makhluk yang bebas memilih apa yang dia nak. Dia nak pegang apa, dia nak berideologi dengan ideologi apa, kita tak boleh halang. Cuma usaha mencari kebenaran berlaku. Kita kena buat.